Okay, so kita sambung tajuk ah pembiasan kan? Okay, pembiasan. Okay dulu masa sains PT 3, kamu ada belajar pembiasan. Pembiasan apa dulu? Pembiasan cahaya kan? Pembiasan cahaya. Okay. Contohnya kalau cikgu ada kat sini ni udara. Yang ni air. Okay, ni, ha, ni air. So ni permukaan lah permukaan air ni. Ha. So garis normal dia mana? Garis normal dia mesti apa? Mesti? Kata. Berserenjang. Ah, ha, dia mesti berserenjang. Berserenjang, eh. ah ha, berserenjang dengan permukaan air. Okay, kalau dia punya cahaya. Cahaya dia menuju secara... ah. Ha, straight. Okay, dia secara cahaya dia menuju bersebenjang juga dengan permukaan air ni. Dia bersebenjang juga ah ha, cahaya dia. Adakah cahaya ni dibiaskan? Tak. Ha, tak eh. Cahaya dia tidak akan dibiaskan. Dia akan straight juga. Okay, dia akan lurus. Ah ha, ni so tak ada pembiasan cahaya lah kalau macam ni. Sebab cahaya tu menuju secara bersebenjang dengan permukaan air. Okay. Ini okay, kalau kes yang situasi yang pertama. Okey, kalau situasi yang kedua. Situasi yang kedua ni ni udara, yang ni air. Lepas tu garis normal dia berselanjang dengan permukaan air. Ha ni garis normal. Okey, lepas tu cahaya dia menuju macam ni. Ha ni cahaya. Okey, gelombang cahaya kan eh, menuju macam ni. Sengit, dia tak dia tak bersentuhan dengan permukaan air so adakah dia akan dibiaskan cahaya ni ya yeah. yes, okay, dia akan dibiaskan sekarang ni kan dia biaskan mendekati mendekati garis normal ke ataupun dibiaskan menjauhi garis normal ha mana satu mendekati mendekati Ya, cahaya dibiaskan mendekati garis normal. So kamu buatlah lukis mendekati garis normal. Ah, ha, so inilah dia kan mendekati garis normal. Okey, kenapa dia mendekati garis normal? Sebab sebab apa cahaya ni dibiaskan mendekati garis normal? Sebab ni udara kan dia kurang kurang tumpat. Lepas tu air air lebih tumpat. Okay, dia punya konsep dia. Konsep dia adalah kalau dari medium, dari medium kurang tumpat ke lebih tumpat, dia punya laju laju gelombang, tak kisahlah apa-apa gelombang kan, gelombang air ke gelombang hmm, cahaya ke kan, macam ni, aa, macam ni cahaya lah. Okay, cahaya ke air ke, dia punya laju gelombang dia berkurang okay? ah ha, berkurang so bayangkan laju gelombang ni berkurang bila dia berkurang dia akan dibiaskan gelombang akan dibiaskan mendekati garis normal lah ah okay? ha, gelombang akan dibiaskan mendekati garis normal Sebabnya kamu tengok eh, ya, gelombang ni dia uh, laju dia berkurang, laju dia slow. Bila dia slow dia perlahan kan asalnya macam ni kan. Asalnya cahaya gelombang tu dia menuju macam ni. So bayangkan bila dia masuk air dia akan jadi perlahan. Eh, pergerakan dia perlahan, laju dia berkurang. So bila berkurang dia eh macam lah. Ha, mendekati garis normal. Tapi kalau dia laju, kalau gelombang tu laju kan cahaya tu laju, dia laju dia jadi apa bila bila okey bila dia laju dia akan tersasar okey dia pergi sini lepas tu dia laju tersasar menjauhi garis normal Dan sebab dia laju sangat bila dia laju dia lajulah ha tersasar jauh daripada garis normal faham tak faham ke tak faham ha bila dia perlahan dia tak bolehlah nak laju kan pergerakan dia. Ha, pergerakan dia slow. Cahaya tu kita okay, bergerak sini. So dia jadi perlahan. So dia, dia jadi perlahan eh. macam tu. Ha. So dia mendekati garis normal. Kalau dia laju dia akan tersasar jauh. Ha, macam ni tersasar jauh. Okay? Menjauhi garis normal. Ha, macam tu lah. Eh. So cara kamu nak ingat dari kurang tumpat ke lebih tumpat. Laju gelombang dia berkurang. So dia akan dibiaskan mendekati garis normal okay? Sebab dia perlahan kan pergerakan dia So dia dekat dengan garis normal Okay Itu kalau ni okay. Situasi yang ketiga pula Situasi yang ketiga cikgu buat Atas lebih tumpat Cikgu buatlah atas ni kaca Bawah ni udara Ah ha, ni kaca ni bayangkanlah ni kaca ni permukaan kaca kan ah ha, permukaan kaca Okey mana garis normal dia Mestilah Besar Besar renjang Okey garis normal dia besar renjang dengan permukaan ni Permukaan kaca ni Okey jadi cikgu buat cahaya Okey sekali cahaya uh, Macam ni cahaya yang menuju macam ni Okey So kita tengok kaca ni adalah Lebih Lebih tumpat Udara kurang kurang tumpat. Okey. Jadi konsep ni apa? Tumpat. Tumpat eh. Tumpat. Ha, Okey. Okey dia punya konsep dia. dari lebih tumpat. Ke kurang tumpat. Dia punya laju gelombang. Okey tak kisahlah cahaya ke air ke. Okey dia punya laju gelombang dia ha, apa berkurang ke bertambah ni eh? tambah bertambah eh ha lebih tumpat ke kurang tumpat laju gelombang dia bertambah ah ha, bayangkan gelombang tu laju je sangat laju eh so bila dia sangat laju apa jadi dia laju sampai dia tersasar jauh ah ha, tersasar jauh dari garis normal kan sebab dia laju sangat Ah, ha, so dia laju sangat dia tersasar lah jauh daripada garis normal. Sebab itulah dia dibiaskan menjauhi garis normal. okay gelombang dibiaskan menjauhi garis normal. Ah, ha, macam itulah dibiaskan menjauhi garis normal sebab dia laju sangat kan. Sehingga dia tersasar. Okay tu cahaya. Kan dulu belajar macam belajarnya eh, masa sains PT3. Betul tak? Betul. Okay. So kita okay tu cahaya. Okay next. Okay tapi dulu masa science PT3 kamu tak belajar dia punya ni kan. Nak lukis gelombang cahaya tu macam mana kan. Ah, ha, Maksudnya nak lukis gelombang cahaya. Okay. Takpelah dah lalang juga lala, ajar lah ini. Okay cara nak lukis gelombang cahaya. Nak nampakkan dia gelombang. Kalau okay, cara nak lukis gelombang kamu kena lukis dia bersemenjang dengan sinar tujuh okey contohnya kan ah ini ni kan sinar tujuh sinar tujuh cahaya so dia punya gelombang dia buatlah macam ni bersemenjang ah ha, macam tu boleh bersemenjang dengan sinar tujuh ha, macam tu okey Ah ha, ini pun bersemenjang dengan sinar tujuh sinar apa oh ni tak ni tak ada dibiaskan eh dia straight juga so bersemenjang jelah Okey, ha tu cara nak lukis gelombang cahaya. Ha dia up sikit lah naik form 4 dia up sikit. Okey, sekarang ni dia punya panjang gelombang adakah sama? Ha. Oh, jap. Oh ni lain eh. Okey, ha, sekarang ni macam mana panjang gelombang dia sama ke tak? Okey, kalau dalam kes ni dia memang tak dibiaskan. Okey, dia tak dibiaskan, tapi dia punya laju dia ada ada berubah, okey. Maksudnya apa? Udara udara dia apa? Udara. Udara dia kurang kurang tumpat kan. Udara kurang tumpat, air lebih tumpat. So kalau kurang tumpat ke lebih tumpat, laju gelombang dia berkurang ke bertambah? Ha tadi, berkurang. Berkurang. Ha, laju gelombang dia berkurang. Maksudnya kan kalau kita tengok formula gelombang V sama dengan F lambda. So kalau laju gelombang dia berkurang, panjang gelombang dia, ha, ni hubungan apa ni? Berkadar langsung ke berkadar sonsang ni kalau sebelah TV dengan sebelah kanan dia macam ni? Tak, tak langsung. Ya, yang ni berkadar langsung eh. Kalau hubungan macam ni berkadar langsung. Kalau dia, kalau dia duduk sebelah-sebelah berkadar langsung. Kalau cikgu buat macam ni, ah ha, macam ni. Kalau macam ni apa? Songsang. Ah uh, ha, ni berkadar songsang eh. Satu atas, satu bawah kan. Ah ha, ni atas ni bawah. Kalau macam ni berkadar songsang. Tapi kalau sebelah-sebelah ni berkadar langsung. Jadi kalau laju dia berkurang, panjang gelombang dia pun ber, berkurang. Maksudnya kamu kena lukis Bermula panjang gelombang dia besar-besar. Lepas tu dah <coughs> masuk air. <coughs> panjang gelombang dia berkurang. So kamu buatlah pendek-pendek eh, buat pendek-pendek. Ah, ha, panjang gelombang dia buat pendek-pendek ini. So nampaklah dia berkurang. So kan ni asalnya panjang gelombang dia besar, kan besar. Okey, selepas dia masuk air, ah ha, laju dia berkurang. Jadi panjang gelombangnya pun berkurang. Ah, ha, so, nampaklah dia berkurang sini. Faham tak? Faham. Ah, Itu uh. ah. ah. Itu je naik form 4 dia up sikit dia up. Itulah dia nak kamu lukis gelombang. Okay? Kalau masa pita 3 ke, lukis sinar 7 dengan sinar biasa je kan. Nah, naik form 4 dia nak kamu lukis dia punya gelombang dia. Sama juga macam ni yang situasi nombor dua ni. Kamu dah buat dah sinar tujuh dengan sinar biasan. So kan nak lukis dia punya gelombang. Buat je gelombang tu berselanjang, Besar okay. berselanjang dengan nak tuju. So nak berselanjang macam mana? Ha, macam ni lah. Ha, macam ni. Okay? Ha, macam ni. Okay? Yang ni kalau yang bawah ni, ha, macam ni. Ha. Berselanjang kan? Berselanjang. Ha, macam tu. Macam tu je. Sekejap ini. Ha, macam tu je. Jadi kita tengok dia punya panjang gelombang. Tadi laju gelombang berkurang. So panjang gelombang pun berkurang lah. So betul lah ni. Okay ni memula dia besar. Okay, selepas dia masuk air, panjang gelombang dia berkurang. So, dia kecil. Ah ha, macam tu. Okey. Dapatlah ni maka Eh. Okay, macam ni. Situasi nombor tiga ni. Nak lukis gelombang dia. Kamu lukis dia berselenjang dengan sinar tujuh ni. Besar ha, berselenjang kan. Berselenjang. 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 Lepas ni. Kalau yang ni, sinar biasa ni pun berselenjang juga. So, macam mana okay, nak lukis dia? Agak-agak je. Ah ha, macam ni kan. Ah Ha, berselenjang. Okay, sekarang ni kita check panjang gelombang. Kat sini dia kata apa? Kalau lebih tumpat ke kurang tumpat, laju gelombang ni bertambah. So kalau laju gelombang ni bertambah, panjang gelombang ni bertambah. Ah, bertambah. Ha, bertambah. So kan kamu kena buat panjang gelombang ni bertambah. Jadi kan mula-mula buatlah panjang gelombang dia kecil-kecil. Okey, kita kecil-kecil kecilkan dia. okay. So nanti Ah ha, so ni panjang gelombang dia kecil-kecil kan. Okey ni panjang gelombang dia kecil-kecil. Okey selepas dibiaskan panjang gelombang dia besar-besar okey. Panjang gelombang dia bertambah kan. Ha. So betullah cara lukisan macam ni. Senang je kan? Senang. Yeah. Senang. Mm. Senang je. So sama jugaklah dengan gelombang air. Okey kita pergi gelombang air. Okey gelombang air pun berlaku juga pembiasan eh. Jadi kesimpulannya apa tadi apa masuk pembiasan? Pembiasan yang mesti berlaku apa? Ah, ha, pembiasan dia adalah perubahan. Okey, perubahan arah perambatan perubahan arah perambatan yang, yang disebabkan ya perubahan arah perambatan aa, gelombang yang disebabkan oleh a disebabkan oleh kenapa a ni kenapa dibiaskan sebab apa kenapa arah perambatan gelombang tu berubah a ha, kenapa gelombang tu dibiaskan sebab tu kan. berlaku, berlaku perubahan apa sebab disebabkan perubahan apa dia punyalah Laju, ah kan? ha, perubahan laju, perubahan laju gelombang, okey. Yang merambat, yang merambat dari media, dari suatu medium, dari suatu medium ke medium lain, ke medium lain, Yang berlainan yang berlainan ketumpatan. Okay. Ha, medium yang berlainan ketumpatan. So dia akan berubah lah dia punya laju dia. Okay, laju gelombang. So bila laju gelombang berubah. Jadi arah perlambatan gelombang pun berubah. Okay. Itulah pembiasan. Jadi kat sini macam mana kita nak buat pembiasan air. Ha, okay. Pembiasan air. Kalau kamu tengok kat laut. Perasan tak Pernah tak pergi pergi laut eh tengok laut. Okey, yang dia punya gelombang dia. Okey, contoh ni kamu, kamu kat tepi pantai kan. Kamu kat sini. Ha ni kamulah. Pasal tak? Kalau dari jauh gelombang air dia, panjang gelombang air dia, Dan dia punya panjang gelombang air dia besar-besar kan. Panjang gelombang dia besar-besar. Tapi bila nak dekat dengan diri kamu, nampak dia punya panjang gelombang dia Pendek-pendek. Pasal pendek. tak benda ni? Pasal. Ah. Pasal kan? Okey, sebab apa? Okey, sebab uh, laut yang kat, yang jauh tu, kawasan yang jauh tu, uh, ni air dalam eh, ni air dalam. Okey, bila air dalam, pasal dia yang dekat dengan diri kamu, yang dekat dengan tepi pasir tu, air, air dia apa? Dalam ke cetek yang dekat dengan pasir, air dia ceh, Cetik. Ah, air dia cetek. Jadi air dalam dengan air cetek. Okey, yang mana satu lebih tumpat? Okey, jadi nah, cikgu buatlah situasi dia. Contohnya kan, cikgu ada 100 ml air, Militer air. Satu tu cikgu nak masukkan dalam bekas yang kecil. Satu lagi cikgu nak masukkan dalam bekas yang uh, bekas yang dalam. Dalam. Okey, so kan nak masukkan air kan? Okey, sekejap. Okey, kalau 100 ml air masuk dalam bekas yang yang cetek ni kan, yang tak berapa nak dalam ni yang cetek ni, dia akan jadi macam penuh sangat kan? Penuh sangat. Ha, ni air. Tapi kalau 100 ml air juga, kita masukkan dalam bekas yang dalam, dia jadilah macam ni je kan? Ha, tiba. okay, sekarang ni mana nampak bekas yang macam bekas mana yang lebih tumpat bekas cetek ke bekas dalam cetek cetek ya okey ha ni bekas cetek eh ha ni cikgu ni bekas cetek Ini okay, ni bekas dalam so kan bekas cetek tu dia nampak penuh dengan air kan so kalau dia penuh dengan air dia lebih tumpat bekas yang dalam ni tak adalah nampak penuh dengan air kan. So tak nampak penuh dengan air, tak ada penuh pun dengan air. Jadi kat sini kita panggil dia kurang kurang tumpat. Okey. Jadi kat sini kesimpulannya kawasan air dalam kawasan air dalam kurang tumpat. Okey, kawasan air dalam kurang tumpat. Kawasan air cetek lebih tumpat. Okey, lebih tumpat. Jadi daripada kurang tumpat ke lebih tumpat. Ah. Ha. Daripada medium kurang tumpat ke lebih tumpat, ah ha, laju gelombang dia bertambah ke berkurang? Berkurang. Berkurang. Ha. Kan, kurang tumpat ke lebih tumpat. Dia sama juga macam cahaya ya, eh. sama je. Ah ha, gelombang, mana mana gelombang pun sama. So gelombang gelombang dia punya laju gelombang dia berkurang. So bila berkurang Kita pakai lah formula V sama dengan F lambda ni So kalau laju gelombang dia berkurang Panjang gelombang dia pun ber, berkurang juga Sebab hubungan dia berkadar langsung kan Sebab so, tu kat sini Kamu akan nampak panjang gelombang dia berkurang Memula panjang gelombang dia besar Lepas tu makin lama makin kurang kan? Sebab tu kamu nampak kan? Sebab tu kat tepi pantai, tepi pasir Panjang gelombang nampak macam pendek-pendek kan. Tapi kalau kat kawasan tengah-tengah laut, dia punya panjang gelombang ni nampak besar-besar. Ha, sebab tu lah. Faham ke cikgu explain ni? Eh? Faham. Uh, ha, faham. Okey jadi kan dia punya video dia sama je macam ni. Sekejap eh. Ha, Okey ni. Hmm. Oh, mana? oh hujan lah kat sini Kamu oh, hujan tak? Tak hujan eh? Hujan Tak eh. Oh, Tak ada yang tak hujan Kejap mana pula cikgu punya video Dah Okay. So dia punya cikgu nak buat kawasan tepi tu cetek. Ah ha, okey yang ni nak buat kawasan cetek okey. Ah ha. so kat sini ah ha, kamu je kat kawasan tepi ni eh tepi cetek ni ha ni kamu kan. Okey so ni kawasan cetek. Ni kawasan dalam. So tadi yang kawasan dalam tadi tu kurang tumpat ke lebih tumpat? Kurang tumpat. Ah, ha, dalam dia kurang tumpat. Yang cetek ni dia, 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 lebih tumpat. Ah. Ha. Kan tadi cikgu bagi contoh kan bekas cetek dengan bekas dalam. Okey. So bekas cetek ni lebih tumpat. Jadi kurang tumpat ke lebih tumpat? laju gelombang dia berkurang. So bila laju be, la, laju gelombang dia berkurang, kan berkurang so panjang gelombang dia pun ber, berkurang. Sebab itulah kamu nampak panjang gelombang dia mula kat sini besar-besar kan. Ha, sampai sini tengok pendek-pendek Ah ha, berkurang. okey Ah ha, sama lah ni panjang gelombang dia besar-besar sampai kat sini cetik, kosong cetik panjang gelombang dia berkurang. Okay, sebab laju dia pun berkurang. Faham kan, ni? Boleh? Faham. Okey, sekarang ni kenapa dia punya gelombang dia tak ada nampak macam sengit? Ah. Ha. Sebab apa? Sebab gelombang dia punya sinar tujuh dia apa? Sinar tujuh dia adalah Kenapa dia tak dibiaskan? Kenapa nampak macam tak dibiaskan? Sebab dia kes dia sama dia macam. Ya, yeah, sebab sinar tujuh dia tu Sinar tujuh berserenjang dengan permukaan air cektik eh. So kan kalau nak lukis dia punya permukaan kini okay, ni okey jap. Tadi ni cetek Ini dalam. So nak lukis garis normal, garis normal untuk permukaan air cetik. Ah ha, cikgu buatlah ni garis normal. Ah ha, garis normal dia straight kan. Jadi kalau sinar 7, sinar 7 dia straight, kan salah tujuh je straight dia berselonjang dengan permukaan air jadi dia tak dibiaskanlah dia akan straight jugaklah ha, dia akan straight jugaklah okey dia sama juga kes yang macam tadi tu yang cahaya tu kan eh, yang tak dibiaskan sebabnya dia punya sinar tujuh dia berselonjang dengan permukaan ha, so gelombang air ni pun sama juga dia punya sinar tujuh gelombang tujuh dia tu berselonjang dengan permukaan sebab tu tak nampak dibiaskan okey jadi bila nak lukis dia punya gelombang air Ha kamu lukislah gelombang air dia. Berselengangan a ha, sinar tuju ni yang ha, berselenggan kan berseranjangan sinar tuju. Yang ni yang cetek ni pun ha berselengangan sinar sinar itulah gelombang selepas tapi tak dibiaskan pun ha straight juga. Okey. Boleh faham ke benda ni? Boleh. Boleh. Boleh okey. Okay, next. Okay, inilah contoh-contoh dia. Ya oh, Allah, wow, conteng penuh. Ya. Yeah. So, sama jugalah tadi. Ni kawasan dalam, ni kawasan cetek, ni kawasan dalam. So, kawasan dalam dia kurang tumpat. Kurang tumpat. Kawasan cetek lebih lebih tumpat. Kawasan dalam ni, ha, ini kurang tumpat. Okey. Jadi kat sini kurang tumpat ke lebih tumpat dia punya laju gelombang dia berkurang so panjang gelombang dia pun berkurang. So kan cara kamu nak lukis, mula, -mula buatlah panjang gelombang dia besar-besar. Lepas tu kat kawasan cetek buatlah panjang gelombang dia kecil-kecil. Okey, lepas tu lepas lepas ni daripada cetek ke dalam, okey cetek lebih tumpat. Dalam ke kurang tumpat. So kat situ laju gelombang dia jadi apa pula? Ah ha, lebih tumpat ke kurang tumpat? Laju gelombang dia bertambah ke berkurang? Dah. Betul. Ha? Yang tadi, yang tadi, tadi. Yang mula tadi tu kurang tumpat ke lebih tumpat. So laju gelombang dia berkurang. Yang ni pula. Kalau yang lebih tumpat ke kurang tumpat? Laju gelombang dia apa? Tambah. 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 Bertambah. So bila bertambah panjang gelombang dia bertambah. So kamu buatlah. Tadi panjang gelombang kat sini kecil-kecil. So dalam kawasan dalam tu kamu buat dia bertambah. Panjang gelombang dia besar-besar. So tu lah cara nak lukis gelombang air. Okay? Di kawasan dalam dan di kawasan cetik. Dan pergi ke kawasan dalam balik. Okay. ah uh, kalau ni pula kalau tangki biak kan, tangki biak. Kita nak buat eksperimen nak tengok pembiasan air ni, kita gunalah tangki biak yang ada dekat makmal kan. So macam mana kita nak wujudkan kawasan cetek dengan kawasan dalam tu? Okey, dia sam, dia macam ni eh, cara dia buat. Kalau dekat makmal kan, kita akan buat macam tu lah. Uh, guna tangki biak. Ha, uh, Okey. Tapi ni tangki ini tangki biak yang mini. Okay, ni mini punya tangki biak eh. Kita tak ada benda ni. Tak tahu lah Malaysia ada jual ke tak. Okay. Nah, ni tangki biak lah dalam ada air. Saya cikgu dah tunjukkan video ni. Okay, tengok eh macam mana dia nak buat kawasan cetek dengan kawasan dalam. Dia guna. Okay, sekejap Saya Oh, eh. sekejap. Okey. Ha, dia akan pakai ni. Dia akan pakai prism kan prisma dengan lens ni yang kaca-kaca ni. Dia akan dia akan guna ni untuk wujudkan kawasan cetek. So kan nanti contohnya kan prism tu yang prisma tu dia akan letak dalam tangki tu. Ah ha, jadi di kawasan prisma tu jadilah kawasan cetek. Faham ke? Macam ha. um. um. tu lah dia buat eh. Eh sejap. Ni apa benda ni? Oh dia nak bezakan warna dalam dengan cetek. Oh, okay okey. Okey. So nampaklah yang ada kawasan prisma ni kawasan cetek. Okey kawasan cetek. Yang yang ni kawasan dalam. Ha, so nampaklah gelombang air tu macam ada bengkok eh. Nampak macam bengkok. Nampak. Berlaku lah kan pembiasan gelombang air Okay Okay so dia punya Cara dia nak lukis okay, Contoh dah masa dalam handout kamu tu Mana ke handout Cikgu nak lukis kat sini lah uh, Takpelah cikgu lukis kat sini lah Kat video tu Okay So kan ni permukaan yang prisma tu, okay, mana dia punya garis normal dia? Garis normal dia mesti berserenjang So kan ha, ni garis normal dia. Okay. Ha, ni cikgu buat garis normal dia. Okay. Nampak ke? Ya. Ha. Okay, ni garis normal dia berserenjang dengan permukaan prisma. Okay tu guys normal lepas tu dia punya sinar 7 je okey sinar 7 je okey cikgu okelah sinar 7 je buatkan lapar lah apa ah keliru eh okey ni sinar 7 dia kan gelombang tuju, okey gelombang tuju dia okey ni gelombang tuju di kawasan air dalam okey nampak ke video ni nampak eh kan? nampak okey sekarang ni daripada air dalam ke air cetek Ah ha, laju gelombang dia bertambah ke berkurang? Dalam dalam apa? Dalam kurang tumpat. Dalam kurang tumpat. Cetik cetik lebih lebih tumpat. Okey, kurang tumpat ke lebih tumpat? Laju dia berkurang ke bertambah? Berkurang. Ah ha, berkurang. So bila dia berkurang, dia akan dibiaskan mendekati garis normal ke menjauhi garis normal? mendekati. Ya, yeah, mendekati. So kalau kamu akan buatlah dia macam mendekati ah macam tu eh mendekati garis normal. Okey. Lepas tu nak lukis dia punya gelombang air dia ah okey dah eh cikgu buat ni ni. Okey. Okey, so nak lukis dia punya gelombang air dia macam mana? Mestilah besar besar benjang dengan sinar tujuh tu kan. Ah okey, so cara nak lukis dia senilah kini bersenjang. So besar bersenjang. Ah bersenjang, okey. So macam ni. Okay, lepas tu yang ni yang dibiaskan tu pun berselenjang juga. Tapi kan kenapa macam lain macam sikit ya? Kak mana dia punya ni eh. Ah, biarlah. Kita ikutlah kita punya. Ah, macam ni kan. Macam ni ah. Tapi tangki riak ni lain sikit dia punya ni eh. Ke dia punya ni ni jap eh cuba padam balik jap oh ba okay, ni garis normal okay, ni sini ni ni punya ni kat sini ko ah okey so ah uh, okay, ni besar panjang ah uh, ni pun besar panjang juga ah ha, nampak lah. Okay, nampak ke ni? Boleh? Boleh. Ah, ha, so tu nampak macam bengkok kan. Lepas tu tadi laju gelombang dia apa tadi? kurang tumpat. Ah, ha, so laju gelombang dia berkurang. So buatlah okey ni buat besar-besar, buat besar-besar. Lepas tu yang ni buat kecil-kecil eh, buat kecil-kecil. Lagi kecil. Ah, ha, buat kecil-kecil. Nampaklah beza sikit. Ah, ha, ni nampak buat kecil-kecil. Okay macam tu lah. Okay. So kita pergi handout. Handout kamu tu. Okay. Ni pun sama juga. Cara nak lukis dia. Okay kita ada kawasan dalam. Kawasan dalam. So tajuk ni banyak ni lah. Banyak, banyak lukis. Ni eh, macam saya guna. Okay kawasan dalam dia. Kurang tempat ke lebih tempat kawasan dalam? Kurang. Okay. Kurang tempat, cetek lebih tempat. Yang ni dalam ni kurang tempat. Okay, so dia letak dalam tangki biak, dia letak prisma kat tengah-tengah untuk jadikan dia kawasan yang cetek. Ha ni prisma ni kan. Okay, jadi Tengok kawasan Pisma ni okey permukaan nak lukis garis normal dia garis normalnya mestilah kenapa dia ibu pakai ni je garis normal dia mestilah berserenjang okey dengan permukaan a Pisma ni okey lepas tu dia punya sinar tuju dia okey sinar tuju dia okey ni sinar tuju okey ah ha, gelombang tuju okey jadi daripada kurang tumpat daripada kurang tumpat ke lebih tumpat, laju gelombang dia bertambah ke berkurang? Berkurang. Berkurang. So dia akan dibiaskan mendekati garis normal. Ha tu, dibiaskan mendekati garis normal. Okey, lepas dah sampai kat sini, kita lukis pula dia punya garis normal untuk permukaan yang ni lah. Ha, so kalau garis normal, ni permukaan macam ni. So garis normal dia bersebenjang lah. Okay, dia bersebenjang macam ni pula. Okey, lepas tu daripada lebih tumpat ke kurang tumpat, laju gelombang dia apa? Bertambah ke berkurang? Ha, dia uh, tu, lebih uh. tumpat ke kurang tumpat, laju gelombang dia bertambah. So bila bertambah dia akan dibiaskan menjauhi garis normal. Ha. So dia ada dua dua kali dibiaskan eh. Satu tu dibiaskan di kawasan yang ini. Sebab tu cikgu buat garis normal yang ini. Okey, lepas tu bila sampai sini Buat pula garis normal untuk permukaan yang ni pula. Ha. So ada dua kali lah biasa berlaku. Okay, bila dah siap, lukis sinar tujuh, sinar biasan kan. Okay, bila dah siap, lepas tu kita lukis lah dia punya muka gelombang. Okay, muka gelombang dia. So yang tadi tu, yang ni muka gelombang dia berserenjang lah. Dengan sinar tujuh, lah berserenjang kan. Oh, hujan lah sini. Yang ni muka gelombang yang ni pun berserenjang. Okay, berserenjang. Yang ni muka gelombang yang ni pun berserenjang dengan sinar ni. Cuma nanti kena bezakan ke apa dia punya apa? Yang penting kena bezakan dia punya panjang. Panjang. Ya, panjang gelombang tu yang penting eh. Ha, pemeriksa tu dia akan check panjang gelombang tu. Ada beza ke tak ada beza? Kalau sama je, tak adalah makah eh, untuk panjang gelombang. So nak tahu tengok, nak tahu panjang gelombang ke tengok laju gelombang dia. So daripada kurang tumpat ke lebih tumpat, laju dia berkurang, panjang pun berkurang. So make sure masa kamu lukis tu,